Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Kita berjumpa kembali ya. So hari ini ada lagi unboxing dan produk daripada Kublai juga. So sebelum ni kita pernah buat P1, P3 hari tu, dan hari ini ada P4. Alright, jom kita lihat kotak dia. Ha, ini dia kotak brand daripada Kublai. So P4 lah, P4. So yang ini model dia ada stiker ni, dia tulis SV dan DK, artinya silver black lah. Alright. So ada sikit penerangan di sini, dia menggunakan 134A. Lepas tu around dalam 50 ke 60 mm, iaitu meter per second, dan dicadangkan menggunakan gel bore 7.1 ke 7.3. Tak boleh besar sangat, tak boleh kecil sangat lah. Kalau besar dia sangkut, kalau kecil dia tak fit lah. Alright. Lepas tu dan kita lihatlah apa yang ada dalam. Ini box dia kat belakang macam ni. Alright. Oh. Ah. So seperti model-model yang sebelum ini, memang dia ada bagi satu pack gelbo lah. Okay. Dan tak ada cermin mata. Ada satu botol gas yang 65 gram. Ini memang 134A ya. Okay. Dan hero kita pada hari ini, oh, ini silver black ah. Cantik kan? Silver black. Artinya ni silver, ini black, ini hitam. Ini dia nylon ke plastik lah? Nylon lah. Di bawah dia ada user manual. Seperti biasa ada user manual P4. Dan juga ada yang ni. Sekarang Kublai dia ada bagi ni dah. Ada cadangan lah di tempat mana boleh main, apa yang boleh buat, apa yang tak boleh buat lah. Kita kata can and can't lah, ataupun do and don'ts. Alright. So saya letak balik ni dalam kotak dulu. Dan kita tengok-tengok sikit lah dia punya features lah. Kita tukar angle, kita tengok selepas ini. Alright. Okay, so ini dia model Kublai P4 lah, P4. So model sebenarnya dia 1911 lah. Kalau anda lihat mag dia, cantik lah. Nipis. Lepas tu dia stainless steel lah ni saya rasanya. Masuk gas kat bawah. Ha, nipis, licin, terang. Boleh nampak ke muka aku? Tak boleh kan? Alright, ni dia P4. Kalau anda lihat dia memang cantik lah. Okay, di atas ni plastik lah ni. Tengok sikit lah. Ha, ni pattern, ada tulisan-tulisan, ada code. Ha, banyak lah tulisan dia. 1911. Ha. Lepas tu dia ada ini daripada nylon. Ini mag release dia. Ini dia punya trigger. Okay, belakang dia macam ni. Sebelah sini ada Kublai made in China. Ada M1911A1, US Army depan dia. So ni ada safe mechanism. Memang dia seperti TTI juga, iaitu Combat Master. Contoh kalau anda tarik yang ni, kalau anda tembak saja memang dia tak boleh. Anda kena tekan ni sekali ya. Ni kena sangkut baru boleh. Artinya anda kena hold macam ni baru boleh tembak. Kalau tak memang tak boleh. Dan safe mechanism sini pun memang berfungsi lah juga. Kiri saja. Kanan tak ada, sebelah dia. Okay, sebab tak ada mag, dia tak boleh lock. So, kita masukkan mag. Ha, mag dia memang nipis. Cun-cun, ngam-ngam je. Tengok, dia rapat je sini. Ni keluar sikit. Ha. So, lock, release dia di sini. Dan boleh tembak. Okay, sekarang kita timbang. Sorry ya, selesema sikit lah.
Okey, jumlah berat plaster P4 644 gram. Kalau max saja, max dia ringan 189 gram. Kalau blaster saja 455. Right. So, ukur-ukur sikit lah. Jumlah keseluruhan panjang dia around dalam 22 cm. Ketebalan dia around dalam 14 cm. Okey. Perasaan di tangan memang best. Memang best. Dan colour dia pun memang menarik lah. Dia ada beberapa colour yang lain, tetapi saya minat yang silver macam ni lah. Silver black. Okey. So saya akan try masukkan gas dan kita try shoot blank lah. Kita lihat macam mana dia beraksi ya. Okey, so tak lain tak bukan kita menggunakan gas 134A ya daripada Kublai juga. So seperti cadangan lah. Saya dah masukkan gas ke dalam ni dan kita tengok lah dia punya action macam mana. Sekarang tanpa jawbore dalam ni, so kalau saya tembak dia memang lock lah. Nampak? Okey. Oh, gas dia masuk sikit sangat. Kena banyak sikit lah. Tapi apapun, consider dah nampak kan? So sekarang saya pergi kepada close up. Selepas close up, kita pergi kepada FPS testing. Okey, kita dah sampai dan saya dah masukkan gelbor ah. Ini memang gelbor anda nampak. Ni adalah gelbor jenis matte lah. So dia keras sikit, so tak mudah pecah. So ni Mac P4 kita. So ni blaster kita. Alright, so kita try FPS dia. Dah ready? Jom. Okey, dah tendang lah, dah habis. Okey, so kita dah sampai ke bahagian dalam sekali lagi. So itulah performance untuk Kublai P4 lah. Memang menarik lah. Perasaan di tangan memang sedap lah. Dia macam tak adalah tebal sangat. So memang sedap. Sedap dipegang lah. Dengan saya boleh katakan average FPS dia around dalam 180. Tetapi memang perasaan di tangan best. Kuasa tendang pun ada. Ada safe mechanism. Dan juga ada warna-warna lain lah yang agak menarik lah. So kalau anda memang berminat, bolehlah try. Tengok description di bawah ya. Ada description untuk website kami. Kalau ada pre-order tu, nanti anda buatlah pre-ordernya. Saya rasa ini memang model yang selalu kita jumpa lah dalam movie. So memang ini consider menarik lah. Okay. Alright, kepada anda yang baru saja mengikuti channel Blaster Mania, bolehlah tekan button subscribe dengan butang loceng di sebelah dia supaya anda tidak ketinggalan mana-mana update ataupun upload daripada kami mengenai gel blaster lah, ataupun berita-berita gel blaster sedunia. Saya kata sedunia lah macam tu. Okay. Saya rasa video sampai di sini saja pada kali ini. Kita berjumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean daripada Blaster Mania. Bye-bye.